Okey ni. Okay, kita tarik tu. Sama. Tarik je, tarik je. Tengok atas, tengok atas. Kamera, kamera tengok, kamera tengok atas. Alright. Tarik je. Dah habis kan? Tak, kau tarik atas ni. Oh, okey okey. Ayuh. Tarik. Okey, tarik. Okey, nampak tak dia patah tu. Ah. Tak ada apa-apa kan? Tak ada apa. Eh, cuba sikit cepat je. Cuba kan. Okey, kalau nak ni kita tengok ni dah. Brake dah tak boleh main, betul? Ah, betul. Tegang ni, so kita main body tadi. Sikit.